Selamat sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kerajaan negeri memperuntukkan sejumlah 21 juta ringgit bagi membaik pulih 72 buah sekolah di negeri ini. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah berkata kerajaan negeri juga memperuntukkan 6 juta ringgit bagi melaksanakan program untuk meningkatkan kualiti pembelajaran dan pengajaran guru dan murid. Berucap pada sesi penggulungan bagi kementerian beliau di Dewan Undangan Negeri Sarawak semalam, beliau berkata program berkenaan ialah HIPRS Programs, STEM Education Lab, TVET Kompetensi dan Short Courses, Kursus Jangka Pendek, Smartest Phonic, English Fun Learning dan Effective Leadership Training mengenai 16 sekolah yang terjejas oleh pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo, Datuk Hajah Fatimah berkata Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak mengambil langkah sementara untuk menempatkan murid-murid di sekolah terbabit ke sekolah berhampiran. Katanya bagi menjamin kesinambungan pembelajaran 72 orang kanak-kanak di enam tadika yang turut terjejas akibat pembinaan lebuh raya itu, pihak Jabatan Kebajuan Masyarakat telah memindahkan mereka ke lokasi sementara sebelum mengenal pasti tempat baharu. Menyentuh isu berkaitan kanak-kanak yang tidak memiliki dokumen pengenalan diri, beliau memberitahu Kerajaan Persekutuan bersetuju mendubukan sebuah pasukan petugas khas bagi menangani masalah berkenaan. Katanya melalui pasukan petugas khas itu, prosedur permohonan pendaftaran lewat kelahiran dipermudahkan dengan hanya memerlukan pengesahan secara akuan berkanun oleh ketua kaum atau ketua masyarakat sejak dilaksanakan September 2015 sehingga kini sebanyak 3564 permohonan dokumen pengenalan diri telah diterima untuk diproses oleh Jabatan Pendaftaran Negara dan daripada jumlah itu sebanyak 2270 permohonan telah diluluskan 1082 ditolak sementara 12 masih dalam pertimbangan Kerajaan negeri berpendapat tiada keperluan untuk menubuhkan Suruhanjaya Tanah Adat atau Tribunal Tanah bagi menyelesaikan masalah tanah hak adat Bumiputra. Menurut Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Dua, Datuk Amar Awang Tengah Li Hassan, peruntukan kanun tanah negeri sedia ada, sudah mencukupi dan lengkap bagi menyelesaikan isu berkaitan hak tanah Bumi Putra. Tambahnya, pengujutan suruhan jaya tanah adat seperti cadangan adun bak kelalan akan menambahkan satu lagi lapisan prosedur dan menambah birokrasi dalam proses sedia ada, memandangkan perkara ini masih lagi tertakluk kepada bidang kuasa mahkamah sedia ada. Mengenai penyukatan tanah pula, beliau memaklumkan seluas 749,134 hektar dan 5,543 lot individu melibatkan kawasan seluas 6,208 hektar telah disukat secara primita. Untuk itu, Jabatan Tanah dan Survey menerima peruntukan RM14 juta ringgit daripada Kerajaan Persekutuan secara berperingkat mulai bulan Mei hingga Oktober tahun ini, manakala RM30 juta ringgit diperuntukkan bagi meneruskan program ini pada tahun depan. Selain itu jelasnya kerajaan telah mengeluarkan 45,097 surat hak milik tanah bagi melaksanakan program kampung tradisional. Sarawak meluluskan peruntukan 66 juta ringgit kepada 23 pihak berkuasa tempatan pada ini untuk melaksanakan 421 projek infrastruktur dan kemudahan awam. Menteri Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata daripada 421 projek berkenaan, 282 atau 67% telah disiapkan manakala 139 berada di pelbagai peringkat pelaksanaan, 25 dijadualkan siap tahun depan. Menurut Dr. Sim, kementerian itu juga mendapat peruntukan 61.35 juta ringgit tahun ini daripada Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk diagihkan kepada pihak berkuasa tempatan bagi melaksanakan 394 projek pembangunan infrastruktur kecil. Berucap pada sesi penggulungan bagi kementeriannya di Dewan Undangan Negeri Sarawak beliau berkata, sehingga 31 Oktober 26 pihak berkuasa tempatan termasuk Dewan Bandar Raya Raya Utara, Majlis Bandar Raya Kuching Selatan dan Lembaga Kemajuan Bintulu menerima geran berjumlah 230.43 juta ringgit di bawah sistem maklumat rekod Jalan Raya Malaysia. Dana tersebut untuk menyelenggara jalan raya, longkang dan hiasan jalan melibatkan laluan sepanjang lebih 18,062 km. Dalam pada itu mengenai perkhidmatan kesihatan, Dr. Sim berkata setakat Oktober tahun ini, jawatan kesihatan merekodkan 210 kes baru HIV, 104 kes AIDS dan 46 kematian berkaitan HIV AIDS. Katanya dalam tempoh 10 tahun lepas, kes baru HIV yang dilaporkan di Sarawak meningkat daripada 33 bagi setiap 100,000 penduduk pada 2004 kepada 78 bagi setiap 100,000 penduduk pada 2016. Trend ini berbeza dengan yang terdapat di Semenanjung Malaysia. Jelasnya majoriti kes HIV di Sarawak tersebar melalui hubungan seksual dengan mereka yang dijangkiti penyakit itu terutama melalui hubungan heteroseksual dan menyumbang kepada lebih separuh daripada jumlah kes baharu HIV pada 2015 iaitu 122 kes atau 58%. Tambahnya pada 2016 penyebaran melalui hubungan homoseksual menyumbang pada separuh daripada kes baharu HIV iaitu 86 kes atau 41% dan magnitud jangkitan HIV AIDS serta penyakit lain yang tersebar melalui hubungan seks menjadi penyebab kepada kewujudan isu lain. Justru Dr. Sim berkata kerjasama dan komitmen antara pelbagai agensi diperlukan untuk menangani isu ini. Katanya Bandar Raya Kuching adalah bandar raya pertama di Sarawak yang melaksanakan projek Getting to Zero HIV yang dilihat sebagai platform penting untuk membawa pertubuhan kerajaan dan bukan kerajaan mengadakan kerjasama. Mengenai perkhidmatan perubatan pula, beliau berkata Jabatan Kesihatan Sarawak merancang untuk mewujudkan sistem perkhidmatan bersifat wilayah. Katanya pembinaan tiga hospital baharu Hospital Petrajaya berharga RM495 juta, ringgit, Hospital Baharu Lawas berharga RM27.67 juta ringgit, dan Hospital Baharu Sri Aman berharga RM176.28 juta ringgit, sedang dilaksanakan. Tempahan untuk melawat taman-taman negara di negeri ini kini boleh dibuat menerusi e-booking atau tempahan elektronik. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tunopeng berkata perkhidmatan dalam talian terbaru kerajaan negeri itu akan memudahkan pelancong terutama dari luar Sarawak membuat tempahan secara efisien katanya perkhidmatan itu juga bagi menambah baik sistem penyampaian kerajaan. That's why uh, we have been talking about upgrading our uh, infrastructure, internet uh, infrastructure. So as to allow people to communicate with government and the government also can communicate with people. Datuk Amar Abang Johari ditemui pemberita semasa melawat pameran sistem dalam talian kerajaan negeri di Kompleks Dewan Undangan Negeri semalam. Ketika ini terdapat 41 perkhidmatan dalam talian ditawarkan kerajaan negeri dan ia memanfaatkan sejumlah 120,000 pengguna berdaftar. Lepasan sekolah menengah di negeri ini digalak mendapatkan pendidikan teknikal dan vokasional TVET bagi meningkatkan kemahiran dan kreativiti. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Hajar Fatimah Abdullah berkata memiliki pengetahuan dalam bidang TVET akan memudahkan mereka memasuki pasaran kerja atau bekerja sendiri. Ini akan mem, uh, membantu anak-anak sekalian nanti untuk mencari pendapatan melalui kemahiran yang telah diperolehi dan melalui minat yang ada serta melalui potensi yang ada dalam diri anak-anak. Belia berucap merasmikan Cat Faces in Kuching anjuran Jabatan Pembangunan Kemahiran Wilayah Sarawak dan Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak di Kuching. Program yang memberi peluang kepada 2250 peserta untuk mempamerkan bakat kreativiti solekan masing-masing. Program tersebut juga turut dicatat dalam The Malaysian's Book of Records. Jabatan Bomba dan Penyelamat Sri Aman mengesyorkan rumah panjang di bawah kawasan tadbirnya, menubuhkan skuad memadam kebakaran di bawah Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung, JKKK. Menurut Pegawai Bomba Kanan Balai Sri Aman, Jilian Itar, skuad tersebut boleh ditubuh JKKK melalui Biro Keselamatan bagi pemadaman peringkat awal. Katanya penduduk perlu tahu kaedah memadam api menggunakan kaedah alternatif selain air dan alat pemadam api yang dibekalkan. Uh, untuk pembekalan alat pemadam api kita telah pun uh, seluruh uh, rumah panjang di kawasan Gari iaitu 12 buah rumah panjang dah dimasukkan ke di dalam uh, program Denyut Nadi tahun lepas. Jadi dalam program Denyut Nadi itu kita telah pun uh, mengumpulkan Uh, 53 buah rumah panjang dengan 9 checkpoint termasuk uh, semua kawasan rumah panjang Ulu Engkari iaitu 12 buah rumah tadi. Beliau ditemui RTM sewaktu mengadakan program outreach bomba komuniti sempena program UMW Mercy Malaysia di rumah jauh di Ulu Engkari, Batang Ai, Sri Aman. Program tersebut bagi mengurangkan risiko kebakaran selain tunjuk ajar ilmu asas kebombaan. Maktab Koperasi Malaysia MKM akan terus memperbaiki dan mempelbagaikan program latihan dan pendidikan mengikut keperluan semasa bagi menjamin pembangunan modal insan yang berkualiti. Menurut Ketua Pengarah MKM Profesor Madya Dr. Abdul Rahman Abdul Razak Syaik, sejak tahun 2015 MKM telah melalui proses transformasi agar terus relevan. Tambahnya ini bukan sahaja melibatkan penganjuran program berasaskan teori tetapi turut menekankan latihan amali dalam pengurusan koperasi dan keusahawanan. Beliau berucap pada majlis perasmian seminar jutawan internet peluang koperasi dan penutupan sambutan Jubli Intan MKM ke-60 peringkat negeri di Kuching. Beliau juga mahu koperator negeri ini mengambil peluang untuk memperkembangkan kemahiran mereka agar terus kompetitif dan berdaya saing. Majlis dirasmikan oleh Menteri Muda Pembangunan Keusahawanan, Datuk Muhammad Narodin Majais. Seminar yang dihadiri 180 peserta itu antara lain bagi memberi pendedahan terhadap industri perdagangan atas talian atau e-dagang serta potensinya dalam meningkatkan ekonomi negara. Larian amal Petra Jaya Fun Run 1.0 akan diadakan pada Sabtu ini di pekarangan bangunan Baitul Makmur Kuching bermula pukul 7 pagi. Wakil Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Sarawak Said Syed, Syed Wan Asnawi berkata program anjuran bersama Pejabat Pusat Hikmat Ahli Parlimen Petra Jaya dan Y Central UTC Kuching itu bertujuan untuk menggalakkan masyarakat mengamalkan gaya hidup sihat serta menyemai perpaduan dalam kalangan masyarakat setempat. Selain itu, ia bagi mengumpul dana tabung kebakaran Sekolah Menengah Kebangsaan Sentresa Kuching yang terbakar pada 29 Oktober lalu. Pelbagai acara sampingan juga turut diadakan antaranya program dermedarah mini auto show, pertandingan mewarna dan pertandingan bot laju. Penyertaan terbuka kepada semua lapisan masyarakat dan terhad kepada 1,500 peserta sahaja. Bayaran pendaftaran ialah RM50. Syed 1 Asnawi memberitahu demikian pada sidang medianya di Kuching. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, persidangan hari ke-6 mesyuarat kedua bagi penggal pertama Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-18 di Dewan Undangan Negeri Petrajaya, Kuching pada pukul 9 pagi. Manakala pada pukul 11 pagi, Ketua Menteri Datuk Parti Ingitan Seri Denan Sate menerima kunjungan hormat daripada pengerusi World Islamic Economic Forum Foundation Tun Musa Hitam di aras lima Dewan Undangan Negeri Sarawak Petrajaya, Kuching. Akhir sekali pada pukul 4 petang, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah mengadakan sidang media pembentangan laporan akhir Social Transformation Framework di aras 3 Dewan Dengan Negeri Petra Jaya, Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama di Laila.